Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi srohli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Selamat datang diucapkan kepada guru-guru, ibu bapa dan anak-anak murid sekalian ke pusat tuition Akademi YouTuber Usaha Sama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia untuk slot pendidikan khas dengan hashtag bermula percuma selamanya. InsyaAllah percuma. Baiklah, dimulakan perkongsian kita pada malam ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad dhalin. Alhamdulillah, apa khabar adik-adik semua? Harap semua berada dalam keadaan baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Cikgu percaya adik-adik dah tak sabar untuk meneruskan kelas kita kali ini. Baiklah, cikgu akan perkenalkan diri cikgu dahulu. Nama cikgu, Cikgu Isha, selaku moderator pada malam ini. Baiklah, malam ini kita bersiaran secara langsung dari channel Cikgu Del. Siapa yang belum subscribe, silalah tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada Teacher Del. Okay, jangan lupa awak juga boleh subscribe channel Cikgu Ayumas dan juga Cikgu Rosie. Baiklah, cikgu perkenalkan serba sedikit tentang Cikgu Del. Nama sebenar beliau ialah Nur Dalila binti Muhammad Saini dan bertugas di Sekolah Kebangsaan Kampung Nasib Enggur Perak. Baik, kini beliau telah berkhidmat sebagai pendidik selama 12 tahun. Alhamdulillah, 12 tahun dah ya Cikgu Del. Alhamdulillah, bertahan lagi lah dalam bulan-bulan. Ya kan, insyaAllah teruskan berkhidmat dalam bidang pendidikan kan. Baiklah, malam ini kita akan belajar subjek bahasa Inggeris dengan tajuk Healthy Life, Happy Earth. Baiklah, kelas ini akan berlangsung lebih kurang 1 jam. Selain itu, kita ada Cikgu Ayumas. Hai Cikgu Ayumas, selaku control host pada malam ini. Dan juga Cikgu Rosie, selaku pemerhati dan juga ketua panitia pendidikan khas Akademi YouTuber. Yang akan sentiasa bersama kita insyaAllah sehingga hujung siaran. Baiklah, di sini Cikgu ingin mengingatkan kepada murid-murid semua tentang beberapa perkara penting dalam menuntut ilmu secara online di Akademi YouTuber pada malam ini. Yang pertama, awak sila beri tumpuan dan kerjasama ketiga guru mengajar. Yang kedua, awak perlu menaip menggunakan ayat yang sopan di ruangan sembang kita. Awak boleh menulis di ruangan sembang tapi awak kena jaga tutur kata awak, okey? Okey, yang ketiga, sila gunakan gambar profil yang sopan dan bersesuaian. Sepatutnya awak tampilkan wajah sebenar awak. Baiklah, yang keempat,
Pastikan kamera dan mikrofon awak diaktifkan sebelum dijemput masuk bersama-sama di situ, di studio ini. InsyaAllah kita akan melakukan aktiviti masuk studio awal ya. Ya, teacher dia kan? Kita akan masuk awal kan? Awak bersedia, okey? Ready kan? Baik, seterusnya untuk link sijil akan diberikan di akhir siaran. Kamu hanya ada 30 minit sahaja selepas kelas ini untuk mengisi borang tersebut. Type nama dengan huruf besar dan type email dengan betul agar tidak timbul sebarang masalah. Baik, untuk akses ke pautan sijil, awak perlukan guna ada 3 email yang boleh digunakan. Yang pertama email ididik boleh digunakan. Yang kedua awak boleh gunakan email MOE. Dan yang ketiga awak juga boleh gunakan email Jawi. Baik, kepada murid-murid, ya, ada 3 email yang awak boleh gunakan untuk akses pautan sijil tersebut. Jadi siapa yang belum ada email ididik, awak boleh daftarkan email ididik. Dan jangan lupa juga awak sertai grup Telegram EDD Junior. Baiklah. Dan ada berita baik untuk adik-adik semua. Kredit IU untuk pelajar diperkenalkan. Ada 3 langkah mudah untuk awak mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah menarik dari semasa ke semasa. Dia tak ada tarikh tutup. Bila-bila je. Bila awak dah cukup kan kumpul kredit ni, awak boleh tebus hadiah yang menarik. Yang pertama, langkah pertama, awak ikuti kelas tuition live yang dijalankan oleh Akademi, oleh YouTuber Akademi Guru Malaysia. Yang kedua, awak rekodkan kredit setiap kali selesai sesi siaran langsung. Baiklah, untuk kelas hari ini, cikgu akan memberikan 4 kod mata kredit sepanjang kelas ini. Jadi awak kena tumpukan perhatian dan awak perlu berada di kelas ini sehingga akhir. Baik, yang ketiga, langkah ketiga, setelah awak kumpulkan mata kredit dan cukup, dan awak boleh menebus hadiah-hadiah yang menarik. Okey, untuk hadiah-hadiah tu awak boleh layari laman web Akademi YouTuber nantilah selepas ini, okey. Baik. Murid-murid, sebelum kita teruskan kelas dengan Teacher Del, mari kita berehat sebentar dengan iklan yang disediakan oleh Akademi YouTuber. Jom kita berehat sebentar. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Baiklah murid-murid semua, awak dah lihat hadiah-hadiah yang menarik yang awak boleh tebus. Jadi awak kekalkan, duduk stay sampai habis kelas ini. Awak nak kumpulkan kredit untuk kelas hari ini. Okey, marilah cikgu. Sekarang cikgu nak berikan kod mata kredit yang pertama. Okey, jadi awak semua bersedia, awak tulis di kertas awak sendiri, okey, untuk rekod awak sendiri. Jangan tulis di ruangan chat, ruangan komen, okey, ruangan chatting kita. Okey, kod mata kredit yang pertama, okey, dengar baik-baik. Huruf A. Nombor 6. Huruf A. Nombor 6. Okey, ingat huruf A nombor 6. Okey, tulis di kertas awak sendiri, jangan tulis di ruangan komen ya. Baiklah.
Marilah kita fokus pada isi pembelajaran yang akan disampaikan oleh Teacher Del. InsyaAllah, moga kelas kita pada malam ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Tanpa membuang masa lagi, cikgu serahkan kelas kita kepada Teacher Del. Dipersilakan, Teacher Del. Okey, alhamdulillah. Thank you Cikgu Isha. Okey, terima kasih juga kepada rakan-rakan Teacher Del yang berada di konti hari ini. Okey, kita ada Cikgu Rozi dan Cikgu Ayumas. Okey, alhamdulillah. Baiklah, seperti yang biasalah, tiap-tiap malam Khamis malam Jumaat ni Teacher Del akan bersiaran untuk mata pelajaran Bahasa Inggeris. Okey, ini adalah channel Teacher Del. Okey, bolehlah type Teacher Del, jangan type Del saja. Type Del je nanti dia pergi dekat channel link web komputer. Kena type Teacher Del. Baru sampai ke Teacher Del punya channel. Jangan lupa perkataan teacher tu ya. Teacher tu melambangkan cikgu. Nanti dia pergi terbang tempat lain nanti. Okey, so kita mulakan pelajaran kita hari ini dengan membaca doa untuk ilmu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fta' alaina hikmataka wa insyur alaina min huza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, bukakanlah hikmahmu dan turunkanlah rahmat dari khazanahmu itu kepada kami. Wahai Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Okey, so sebelum kita teruskan kelas, tengok dulu standard kandungan atau content standard untuk malam ini, iaitu you should be should be able to listen and pronounce words with correct stress, rhythm and intonation. So malam ni more to listening and speaking lah. That's why macam Cikgu Isha dah cakap tadi, kita akan panggil awal murid untuk masuk ke konti. Okay, so seterusnya learning standard kita, pupils can listen, dengar betul-betul, listen to and pronounce simple sentences dan menyebut semula lah ayat yang teacher berikan. Okay, and our objectives. Okay, people should be able to listen and pronounce sentences. Okay, refer to our content standard tadi. And people should be able to apply healthy habits in their daily life. Tajuk kita pun kan healthy habits tadi. So, perhaps selepas daripada pelajaran kita pada malam ini, murid-murid boleh apply healthy habits dalam kehidupan seharian. Okay, so ready with your notebook and pencil to write the notes. Kalau boleh ingat tak apa, kalau tak ingat boleh tulis. Sebab apa? Sebab kita ada exercise nanti latihan lebih baik awak tulis, catat. Mudah awak nak jawab nanti. Lupa nak jawab pula kan? Ya. Yeah. Walaupun senang, kadang boleh juga terkeliru. So, okay, tajuk dia year 3. Kalau untuk pendidikan khas ni memang ada lah syllabus ni dalam buku teks. Dia untuk tahun 3 lah, unit 11, Healthy Life, Happy Earth. But then, siapa-siapa pun boleh belajar sebenarnya sebab ilmu ni luas. Bukan murid pendidikan khas saja. Siapa-siapa nak join, nak dengar, teacher alu-alukan. Share pada kawan-kawan semua. Siapa-siapa pun boleh belajar. Okay, sebab benda ni kita gunakan untuk kehidupan seharian. Yeah. Okay. Tada! Yay! I'm to sing. Let's sing. Menyanyi. Yeah. Biasalah kalau kelas Lisa memang kena menyanyi. Yeah. Tapi malam ni tak ada muzik lah Cikgu Isha. Oh, tanpa muzik lah. Kita nyanyi tanpa muzik. Tak ada muzik. Malam ni akustik saja. Selalu kita letak. Ini hari ni akustik. Akustik dah. Okey, sebab sebab apa? Sebab lagu ni, lagu yang kita biasa dengar. Okey, tu dia tune of Johnny Johnny. Yes Papa. Rasanya murid kat sana pun tahu lagu ni kan. Rentak-rentak dia. Simple kan. Yeah.
kita just tukar lirik dia je. Okay, tajuk dia Mohan-Mohan lah, tukar nama. Mohan-Mohan, yes, teacher. So, guys out there, nak murid semua kat sana, nyanyi sama dengan teacher. Okay. Ni Muhammad Saimi ni, teacher Del, dia suka I like apple and milk because it delicious and healthy. Wow, very good. Dia bagus, dia pandai tu. Okay, jom kita nyanyi sama-sama. Listening. Let's go. Okay, listen kan. Okay. Mohan, Mohan, yes, teacher. Eating apple. Yes, teacher. Drinking milk. Yes, teacher. Is it healthy? Yes, yes. Ada bagus Cikgu Isha menyaut lagu teacher ni. One more time Cikgu Isha. One more time, okay. Cikgu Rosi, Cikgu Ayu Mas. Silakan bersama-sama. Ada cikgu muzik. Ya, cikgu muzik. Okey, sambut tau. Okey, ready. Tukarlah cikgu Ayu . Cikgu Ayu. Yes, teacher. Yes, teacher. Mamutan. You are not ready there. Okay, lagi sekali. Cikgu Ayu. Yes, teacher. Eating apple. Yes, teacher. Drinking milk. Yes, teacher. Is it healthy? Yeah. Good job, Cikgu Ayu Mas. Thank you, Cikgu Ayu. Itulah. Sumbang suara, ya. Sumbang suara. So, kita dah habis nyanyi. Ada murid yang nyanyi sama di sana. Okay, Cikgu Ayu mungkin boleh sharekan link StreamYard because after this, we are going to naik konti. Murid-murid bersedia. Jom. Awak tekan link StreamYard bersedia dengan kamera dan mikrofon awak. Perlu diaktifkan dan berpakaian sopan. Pakai tudung. Untuk murid Islam, pakai tudung. Okay, jom. Dah ada link ya? Ada link. Ada murid dah. Okay, siapa yang ada? Sila. Sebelum kita tunggu murid. Okay, tengok murid ya. Ada. Assalamualaikum. Ada dah. Okay. Cempaka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat? Alhamdulillah. Okay, ada lagi ke Cikgu Ayu? Buat masa ni tak ada. Ada, kita tunggu lagi seorang. Mari murid. Ada semua. Lagi. Masuk konti bersama teacher Del. Tekan link. Tekan link tu dekat bahagian. Okey, ada seorang. Dekat komen tu ada. Oh, kena nyanyi lagu ke? Suami tanya, tak ada nyanyi dah. Kena baca hari ni. Lepas nyanyi kita baca. Okey, siapa tu ya? Teacher tak nampak. Syahira. Lagi lagu boleh sebut. Ingat tak? Dengar. Kenalkan nama. Kenalkan diri ya? Nama saya Nur Najibah binti Musyafir Rizan dari Sekolah Kebangsaan Sungai Talong, Kuantan, Pahang. Najibah ya, dari Pahang. Najibah. Kuantan, Pahang, ya. Okay. Dah dekal dengan Najibah, teacher dia. Okey, so kita bagi dua orang dulu. Okey, so healthy habits leads to healthy life. Okey, tengok healthy habits dia buat apa ni? Exercise, lepas tu ada gambar fruits. Ini hint-hint lah ni. Kita nak tahu healthy habit ni apa kita nak buat. Okay, the first one. Okay, teacher baca dulu. Nanti cempaka baca pula. Okay, kita gile ya dengan dua orang sahabat ni tadi. Okay, I eat healthy food. Macam? I eat healthy food. Okay, Najibah. I eat healthy food.
Okay, very good. So this is the first healthy habit that you should apply in your life. Apa dia? You should eat healthy food. Healthy food maksudnya apa? Saya perlu makan makanan sihat. Makanan yang menyihatkan, makanan yang berkhasiat. Okay, healthy food, makanan yang berkhasiat. Okay, jom kita tengok makanan berkhasiat tu macam mana. Piramid. Okay, teacher dulu pun ajar makanan ni. Ini pun makanan juga. Tajuk makanan je, teacher Del. Dan healthy food. Kita nak educate a kids to have, apa orang kata, makanan yang elok-elok. Makanan. Kita risaukan sekarang ni makanan macam-macam. Mm-hmm. Okay, the first one. Tengok ruang yang kat bawah ni. Apa maksud? Bila dia piramid ni duduk bawah ni, maksud makanan ni berada di dasar piramid. Grains. Najibah atau Cham tahu tak? Apa? Kenapa dia berada? Kenapa agak-agaknya? Fruit pula dah. Food ni duduk di dasar piramid. Maksudnya apa? Makanan banyak, makanan sihat. Jawapannya macam dia. Okey, sebab yang makanan yang sihat dan banyak. Ada tak yang nak jawab di konti? Jadi jawab di konti, jawab di ruangan chat. Boleh tulis cepat di ruangan chat. Kenapa? Okey, di dasar piramid ni adalah makanan yang mengandungi karbohidrat. Karbohidrat ni memberikan tenaga. So, dia adalah makanan yang kita kena, astaghfirullahaladzim, kena konsum lebih. Okay, teacher, astaghfirullahaladzim. Okay, kita kena konsum lebih sikit karbohidrat sebab ia membekalkan tenaga. Lebih-lebih lagi untuk anak-anak macam you all ni. Okay. You all kena makan karbohidrat banyak sikit. Okay, teacher besarkan lagi. Patutlah gambarnya teacher dia banyak, lebar kan, luas. So lebar. Maksudnya kita kena lebih banyak. Panjang. Banyakkan lebih. Makanan tu. Nampak apa tu? Kita ada roti, grains. Grains ni bijirin. Nasi. Spaghetti. Okay, biscuits. Biscuits yang apa yang diperbuat daripada yang natural lah, okay, daripada oats kan. So you have to, you must consume those for your energy. Okay, grains ni, bijirin. Okay, next. Okay, next apa? Vegetables. Look at that. Vegetables pun dia berada di level kedua. Level kedua ni maknanya pentinglah juga. Okay, sayur-sayuran seperti apa ni? Seperti salad. Contoh salad. Tomato. Okay, kita ada apa ni? Carrot kan, cauliflower, broccoli. Okay, so sayur untuk apa? Untuk kita vitamin lah. Dulu teacher pernah cerita kan, sayur-sayuran untuk kita punya imunisasi badan. Okay, serupa juga dengan fruit sebab ada vitamin. Lebih-lebih lagi dalam keadaan kita yang kata dalam pandemik ni, kita kena banyak makan sayur-sayuran dan buah-buahan. Okey, siapa suka makan sayur kat sini? Makan buah? Cem dengan Najibah makan tak sayur dengan buah? Ke tak makan? Makan. Makan sayur. Very good. Cepatkan makan sayur tak? Makan jawabnya. Kena makan sayur, makan buah banyak supaya insya-Allah kita dilindungi sistem badan kita kuatlah untuk mengelakkan daripada penyakit-penyakit insya-Allah. Kemudian kita ada apa? Sumber protein. Protein apa? Protein seperti daging, ayam, ikan. Protein ni untuk apa? Untuk membina tisu, otot, tulang semua. Badan kamu membesar, meninggi.
Okay, so kita kena makan banyak protein. And then sama level dengan dia. Dairy products. Dairy product ni maksudnya produk penusu yang dibuat daripada susu. Seperti susu itu sendiri, susu segar. Macam tadi nyanyi kan? Drinking milk tadi kan? Susu, lepas tu apa ni? Yogurt, keju, cheese ya? Cheese, cheese pun sedap. Kita boleh makan. Dia sama macam protein, susu, sumber susu ni, tenusu adalah sumber protein. Elok untuk tulang dan juga gigi awak. And lastly, puncak. Orang ingat kat puncak ni paling penting kan? No. Berada di atas ya. Tinggi. Tapi sebenarnya kita atas ni maksudnya less consume. Kurangkan paling kurang kita kena ambil. Sedikit. Boleh ambil tapi tak boleh ambil banyak. Kalau tak ambil gula pun tak elok juga. Sebab gula tu untuk kita punya tenaga. Tenaga juga dia bakar kita punya energy. Okey, apa? Fats and sweets. Okey, fats lemak. Lemak minyak ke kan? Mayonis lah, lemak lah tu. And sweets. Sweets ni termasuklah gula-gula, biscuits yang ada cream, ice cream, all that. Boleh makan tapi not too much. Jangan makan banyak sangat. Sebab ia boleh affect your health. Tadi kita belajar kita nak happy life ni. Lead to happy life. Kehidup yang menyeronokkan, yang sehat, healthy. Hidup yang sehat, kita kena makan benda yang menyihatkan. Benda yang kurang sehat, macam fats and sweets ni, kita kena kurangkan. Okay. That is the first point tadi untuk apa? Untuk healthy food. Boleh ingat? Sempat catat? Catat. Jangan lupa. Adik-adik semua catat. Colu dulu pula catat dia. Catat. Ada murid seorang lagi, Teacher Del, baru masuk ni. Syahmi. Syahmi ada di sini. Syahmi, kenalkan diri Syahmi. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syahmi Azhad bin Muhammad Sahimi. Dari Sekolah Kebangsaan Bandar Penawar. Johor Darul Takzim. Tahun 2. Teacher pernah sampai Bandar Penawar tu. Jauh. Terima kasih kerana bersama dari kita malam ini. Syahmi. Okay, next. Second point is how we nak healthy life tadi. Okay. Next. Okay. I brush my teeth. Okay, Syahmi cuba baca. I brush my teeth. Very good. Okay, I brush my teeth. Saya, apa dia? Syahmi, apa maksud dia ni? I brush tengok my teeth. Tengok gambar tu Syahmi. Apa budak tu buat? I brush my teeth. Apa tu? Saya menggosok gigi. Very good. I brush my teeth. Saya menggosok gigi. Gigi pun salah satu amalan hidup sihat. Kalaulah gigi kita rosak, what happen? Kalau gigi malu, kalau kita rosak sakit gigi. Ya, teacher dia. Sakit gigi. Bila sakit gigi, tak selesa. Sakit kepala. So macam mana kita nak happy? Betul tak? Tak happy, sedih. Kita akan jadi sedih lah, dah sakit gigi. Tak tahan. Tak boleh makan, tak boleh bercakap, semua tak boleh. Dah sakit gigi ya. Cempaka berapa kali kena gosok gigi Cempaka satu hari? How many times you should brush your teeth? Cepaka, dengar tak? Cepaka gosok gigi berapa kali?
kat rumah? 4 kali. Oh, 4 kali. 3. Syahmi cakap 4 dia. 4. Oh, kan, rajin. Kan cakap 3. Ada 3. Ha. Yeah. Ha, boleh tulis. Bila teacher tanya ni dekat sini yang di apa? Penonton kat luar tu. Penonton kat luar, murid-murid kat luar boleh jawab di ruangan chatting. Awak boleh, kita boleh chatting bersama-sama. Boleh sekali. Okey. Ong Chia, 4 kali jawapannya. 3 kali, 4 kali. 1 hari, 2 kali. Nur Ifat. Okey, sekurang-kurangnya 2 kali. Sekurang-kurangnya 2 kali. Waktu bila 2 kali tu? Bangun pagi, gosok gigi dan juga nak tidur nanti. Itu paling kuranglah 2 kali. Kalau buat 3, buat 4 kali lagi bagus. Lagi bersih ya. Ya, lagi bersih lagi. Rajin gosok gigi. Even kalau ikutkan sunnah Nabi kan. Macam Cikgu Rozi selalu ajar. Kalau kita nak ambil wuduk, nak semayang, setiap kali tu kita bersuh gigi. Gigi ya. Gosok bersihkan gigi. Gigi. Tu Cikgu Rozi ada ajar dulu. Pun boleh 5 kali ikut waktu solat kita. 5 waktu. Okay, very good. Kita apply. You have to brush your teeth. Okay, next. Apa kita kena buat? Okay. I have a bath daily. I have a bath daily. Okay, siapa yang nak baca ni? Najibah belum lagi Najibah. Ya, teacher Dan. Najibah. Najibah nak baca? Boleh. Okay, silakan. Syahmi tunggu ya. I have a bath daily. Bath. Jadi banyak apa di perangkat. One more time dia. I have bath daily. Kita dah terdengar di sini lain. Okay. Tersilap. Tak apa, never mind. Okay, saya perlu bath daily, mandi setiap hari. Kena hari. Mandi pun paling-paling kurang 2 kali juga kan. Tapi seelok-eloknya mandi kena kerap kali. Lebih-lebih lagi dalam keadaan sekarang ni panas. Kan? Panas kena mandi. Nak mandi macam mana? Dah jirus air dari kaki bawa naik atas. Barulah panas dalam badan boleh keluar. Mandi. Kena mandi. Ada tak orang yang tak suka mandi? Ada tak tak suka mandi? Tak ada. Kak cakap tak ada. Teacher dia. Tak ada. Semua suka mandi kan? Semua suka main air. Kalau ada kolam berendam terus ya. Lagi best. Berendam di kolam. Cikgu Isha, teacher dia nampak ada lagi seorang ke? Ada lagi seorang murid baru masuk. Silakan kenalkan diri. Saya Datul. Cikgu baca nama saya Datul. Silakan. Hi everyone, my name is Saratul Ari BT Saiful Oni. I'm year 5. I school at Sekolah Kebangsaan Convent M Kajang Selangor. Selangor, dari Selangor, Kajang. Selangor. Saya Datul. Okay, good. Terima kasih saya Datul berada bersama teacher pada malam ini. Okay, so I have a bath daily. You should take your bath frequently a day. Kena ambil mandi, kena ambil pula. Kena selalu mandi setiap hari. Lebih-lebih lagi dalam keadaan cuaca panas. Okay, next. Baiklah, teacher Dan. Sebelum kita teruskan, Cikgu Isha nak berikan kod mata kredit yang kedua. Okay, bersedia semua murid. Tulis di kertas untuk kod mata kredit yang kedua. Kod mata kredit yang kedua ialah nombor 3. Kod mata kredit yang kedua ialah nombor 3. Tulis di dalam kertas masing-masing ya. Jangan tulis di ruang komen. Alright, cerita je. Teacher Dan, silakan teruskan.
Okey, yang seterusnya, langkah seterusnya untuk menjaga kelestarian hidup kita ni, we have to apa? Okey. I wash my hands. I wash my hands. Okey, sahabat kita Said Datul, tolong baca baru masuk tadi. I wash my hands. Okay, I wash my hand. Kita kena basuh tangan. Lebih-lebih lagi sekarang ni, memang kita kena rajin basuh tangan kan? Kena kerap. Kerap. Di mana-mana pun ada poster. Wash your hand, wash your hand. Okay, how we wash our hand. Okay, wash your hands. Tengok gambar boy ni. Mula-mula kita guna apa? Water and soap. Soap. Nampak? Soap. Okay. Guna air. Letakkan air dan sabun di tangan. Okay. Kemudian palm to palm. Okay. Kita gosoklah kita punya tapak tangan. Okay. Then ni langkah-langkah mencuci tangan kan. Cikgu ada ajar kan kat sekolah. Kita belajar lagi. Keep amalkan. Amalkan selalu buat. Nanti dah biasa dah. Biasakan. Between fingers. Between fingers di celah-celah jari. Jari. Sebab kita tak tahu kok kuman tu terselit-selit. Next, focus on thumbs. Okay, gosok kita punya thumbs. Ibu jari. Okay, focus on thumbs. Kita gosok ibu jari kita. And then focus on nails. Fingernails, kuku. Gosok kuku kita dekat tapak tangan ni. Okay. Kemudian back of hands. Okay. Gosok belakang. Belakang. And then last focus on wrist. Pergelangan tangan ni. Pergelangan tangan ni pun kita kena cuci juga. Okay. Okay. Selalu amalkan. Walaupun duduk kat rumah, kita tak keluar. Okay, walaupun kita tak keluar tapi kat rumah kita buatlah juga. Okay, supaya kita biasa. So, wherever you go, you can apply this good habit. Okay, you can apply this good habit. Dia jadi orang kata automatic ya, Cikgu Isha. Automatic. Bila kita buat. Biasa ya. Pergi toilet, orang kata tandas awam ke, pergi sekolah ke, pergi mana ke. Di mana-mana. Cari sabun. Sabun tangan. Seven steps. Kalau agak-agak tak ada sabun lah, tak ada apa sabun di tempat awam ke apa, you bring your own sabun. You bring your own soap. Sabun kita kan sekarang dalam bentuk liquid. Banyak yang botol-botol kecil yang bawa letak dalam beg. So mana-mana you pergi, you ada sabun sendiri. Sama macam hand sanitizer. So benda tu dah jadi dulu-dulu. Dia benda tak perlu, unnecessary goods. Tapi sekarang dia dah jadi necessity good. Benda yang diperlukan. Sabun, apa? Sanitizer. Tisu, wet tisu. Semua tu dah jadi benda yang you kena ada. Sampai tu face mask kan? Kena ada. Okay, next. Apa ni? I exercise regularly. I exercise regularly. Okay, Syami. Syami baca Syami. I exercise regularly. Okay, very good. I exercise regularly. Hilangkan R ni pun tak apa. Regularly. Hilangkan bunyi R tu. Okay, very good. Good attempt. Selama percubaan yang bagus untuk baca. So, this is one of the good habit juga. Siapa exercise kat ni hari-hari? Siapa yang ada exercise hari-hari kat rumah? Cem-cem buat apa untuk exercise? Jogging, main badminton. Main badminton. Oh, Syahmi. Syahmi main badminton. Saya main skipping. Saya dah tu main skipping. Saya dah tu main skipping. Okay, main cycling, main badminton. Whatever exercise you can do, even Zumba also can. Duduk kat rumah, pasang telefon ke pasang laptop, Zumba. Lagi, teacher pun Zumba kat rumah. Okay. Okay, kita kena exercise.
ubat, kita nak keluar peluh. Kita keluar peluh. Lebih-lebih lagi, you all kids tak pergi sekolah, tak buat aktiviti. Betul tak? Selalu kalau kita kat sekolah, ada PJ, ada PJ kan? Ada koko, boleh berlari sana, berlari sini. Tapi sekarang, kita dah berada. You have to do exercise also. Even though you are at home. Buatlah apa-apa exercise yang boleh anda buat di rumah. Okay, next. I think, last week. Apa tu? I sleep early. I sleep early. Okay, siapa nak baca last? Saya. Mana dengan nak baca? Nak baca? Baca. I sleep early. Okay, I sleep early. Saya tidur awal. Ni jam ni 11:30, dia dah lena. Dia tidur awal lagi lah maknanya. Okay, macam awak semua tidur pukul berapa ni? Saya Dato' tidur pukul berapa? 9. Kalau ada live tidur sepuluh. Oh, habis live dulu? Bagus. Pukul 10. Saya Dato' pukul 10. Kalau saya tidur pukul 11:30. 9 ataupun 10. 11:30, okay, very good. Jangan lambat sangat. Okay, 10:30, pukul 11 pun dah lewat dah. 10:30 tu boleh. Lepas solat semua, terus tidur. Sebab apa? Esok sekolah. Betul tak? Walaupun kat rumah, esok pagi kena sekolah juga. Kelas mula pukul berapa? Pukul 40 ke pukul 8? Pukul 8. Pukul 8. So, kena wake up early. Nak bangun awal, kena tidur awal. Nanti bangun awal, kadang cergas. Pukul 8 kelas. Kalau tidur lambat, bangun awal, letih kan? Macam mana nak kelas? Ngantuk dengan cikgu. Tu tutup. Kalau Google Meet tutup. Dah cikgu tak nampak apa awal, apa awak buat. Tengok orang rupanya tidur. Kurang tidur. So, kena tidur awal supaya kita bangun awal, kita jadi cergas. Kan? Jadi semangat untuk belajar. Okay, very good. Jom kita tengok. Okay, rumusan tadi. Very good. Next. Okay, baca semua. I brush my teeth. Very good. Okay, number three. I have a bath daily. Daily. Daily bukan daily ya. Daily. Okay. Number four. I wash my hands. Very good. Number five. I exercise regularly. I sleep early. Okay, very good. Okay, dah sempat tulis dah semua? Tulis-tulis kat buku nota masing-masing. Ya. Nanti ada kuis. Ingat, very good. Okay. Okay. Tada. Sebelum kita exercise, Cikgu Isyah nak berikan mata kod mata kredit yang ketiga pula. Sebab itu kita akan berehat. Kita minum dulu. Ingat murid-murid semua untuk kod mata kredit yang ketiga. Catat ya. Kod mata kredit yang ketiga ialah nombor 7. Kod mata kredit yang ketiga nombor 7. 7. Kod mata kredit yang ketiga nombor 7. Yay. Alright. Okay. Baiklah semua penonton, mari kita berehat sebentar dengan iklan yang disediakan. Kita minum dulu. Tuition online percuma.
layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Baiklah semua, kembali lagi di kelas tuition bersama Teacher Dan. Kita ada murid-murid di konti. Dan semua ada Najibah masih ada, Cempaka, Saudara Arwin, Syahmi, semua masih ada ya. Kita akan tunggu Teacher Dan. Kita nak buat. Silakan Teacher Dan. Okey. Cikgu Ayu boleh share link kita game dekat private chat dan juga komen. Okey, murid-murid yang berada di konti boleh copy link ya. Okey. Murid-murid di rumah boleh jawab. Boleh. Yang di rumah boleh tengok di ruangan komen. Okey, yang berada di konti tengok dekat private chat. Okey. Teacher Dan nak share screen ke? Tak payah sebab nak tengok murid yang share screen. Okey, murid bersedia, murid di konti boleh sharekan screen awak. Siapa yang boleh buka boleh share screen. Siapa yang tak tahu lagi cara, ada yang tak tahu tak cara macam mana nak share screen? Ke semua pandai dah? Ya, murid-murid. Saya dah tu pandai, semua dah pandai dah. Cempaka. Okey, ni siapa punya? Cempaka. Ni Cempaka punya. Okey. Okey, cuba buka. Mainkan. Happy ke word. Tekan whatever number you want. Tekan number dah. Okey, I eat what? Tekan click keyboard bawah tu. Keyboard huruf je perkataan. Okay. Isi. Help. How to spell. Itu tadi. Cuba ingat. Healthy. How to spell healthy. Kat bawah tu ada clue dia tu tajuk. Cikgu Isyak bocor soalan lah. Pembayang-pembayang je. Iqbal jawab di ruangan chat. Iqbal nak ke di atas ke? Iqbal masih berada di bawah ya? Iqbal. Sebab dia ada di private chat ni. Okey. Cem, teruskan usaha anda. Murid di luar tu boleh menjawab juga. Awak klik dekat world wall. World wall ni. Dekat ruangan chatting ya. Okay, next number. Tiba dekat penerbang lalu. Okay, good. Next number. Teacher, boleh juga main. Copy, buka kat new tab ya. Buka di new tab. Ada yang dah siap Teacher Dan? Penonton kat luar sana tu, Nur Ifat, saya betul semua. Wah. Ada yang dapat 6/6. Simpan nama dalam leaderboard. Nanti teacher tengok nama you. Tulis nama. Tulis nama. Dah jawab tulis nama. Okay. Apa regularly tadi? Ingat balik ejaan dia macam mana eja tadi? Saya dapat 6/6.
Wah, very good. Alhamdulillah. Yeah. EXE. Ah, betul. EXE R. Oh, Syami dia siap letak second tu. Ah, satu. 57 saat. Ha, ialah sebab ni kena lawan Z saat ni. Saat kan, siapa yang paling pantas dan betul semua ya. Ranking ke atas, di atas nama. Sama Syami. Ni dah ada XE. Ah, kenapa? Habis masa dah ke? Tak. Kejap. Tadi tak boleh. Ah, ada yang boleh lagi tu. Ah, semula. Okey, aku baca dulu. Okey. Sementara tu, Cikgu Ayu boleh share buah kedua kot di komen kita. Mungkin murid-murid siapa yang dah siap? Siapa yang dah siap yang pertama boleh buat yang kedua pula. Ada latihan lepas yang kedua. Boleh. Kakak boleh share screen je. Habis settle yang ini kita share. Siapa yang boleh share game kedua? Nah, cuba main. Yang di ruangan di sana, di luar pun boleh main juga. Di luar belum dapat lagi link. Cikgu Ayu Mas boleh postkan link. Okey. Yang kedua. Alright. Cantik nombornya. Dua. Okay, yang luar sana pun boleh jawab. Exercise regularly. Okay. Yay. Last kali I apa? Sleep. Okay. Kat luar sana dah ada yang buat latihan yang kedua? Boleh share kan anda punya markah yang kat luar? Penonton saya dah jawab. Notified dah jawab. Kedua. I sleep early. How to spell sleep? Okay, Nur Ifat Zahra dah jawab. Okay, very okay. Okay, boleh simpan nama ya, leaderboard. Very good. Siapa yang nak share screen untuk soalan kedua? Thank you, Cik Paka. Okay. Ni siapa punya? Najibah. Oh, dia dah siap buat. Dah jawab ni. Submit answer. Hilang. Tekan submit tu tadi. Line dia. Tu kena tekan submit answer. So kita tahulah. Jawapannya. Saya dah tu ada share screen. Nak share screen dah Najibah? Siapa nak share? Share. Soalan nak share. Ada tak? Ada yang nak share? Pandai tak nak share? Tadi Najibah berjaya tadi share? Tak bisa slow. Saya dah slow. Internet dia slow. Najibah. Okay, cuba. Najibah. Rono. Zoro. Saya dah jawab. Satu. Very good. Thank you. Habis markah. Tulis nama tau dekat leaderboard so teacher tahu siapa yang berada bersama teacher malam ni. Tengok betul-betul. Baca betul-betul sayang. Betul ke tu? Are you sure? Mana satu protein? Mana satu dairy products? Iqbal Mufri, Rono. Tadi Iqbal Mufri. Rono. Tapi dia tak dapat naik ya?
Dia dah terkeluar. Tu mana mu? Siapa punya? Dah hilang ke? Ini siapa? Najibah. Tu tamda, ada lagi tamda. Najibah tu Fats and Sweets. Tak tarik lagi? Rasanya line dia tak berapa. Ya, jap, jap. Oh. Ah. Ah. Okey, betul ke tu protein dengan dairy product tu? Ah. Okey, tekan submit answers. Yeay. Okey, ha, boleh simpan nama tak ni? Oh, ada tepuk. Semangat. Ha, simpan nama kat leaderboard tu. Tak kat share ke teacher? Ya. Yeah? Ha, dah stop, siap. Share. Stop. Ah, dah siap. Okey. Okey. Ah, so sempat ke kita untuk soalan ketiga? Kau tak sempat? Tak sempat rasanya teacher dah. Tak sempat. Kita share di komen sajalah ya. Untuk kuis yang ketiga ya. Boleh jawab nanti. Comments. Okay, thank you so much kids. Okay, terima kasih. Terima kasih banyak kerana berada bersama teacher. Bye. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Bye. Thank you. Bye. Alhamdulillah, tahniah anak-anak murid yang naik konti bersama semangat teacher Del. Ya, bagus, supportif. Suka. Okay, selesai dah kelas teacher Del, habis dah latihan. Ha, kita kembali kepada cikgu Isyah. Baiklah, Teacher Del. Okey, terima kasih Teacher Del. Sebelum tu, cikgu nak berikan kod mata kredit yang terakhir. Kod mata kredit yang keempat. Yang terakhir. Okey, sila catat. Bersedia untuk mencatat. Nombor, kod mata kredit yang terakhir. Nombor 5. Kod mata kredit yang keempat. Nombor 5. Okey, catat. Di nota masing-masing. Jangan tulis di ruangan komen. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kepada Teacher Del di atas kesudian beliau berkongsi ilmu tentang subjek bahasa Inggeris, Healthy Life. Jadi anak-anak murid semua awak kena amalkan Healthy Life, makan makanan yang berkhasiat, kan? Buat exercise, kan? Tidur awal lah. Cikgu ingat itu ya. Okey, pada malam ini. Okey, semoga dengan perkongsian ilmu beliau itu tadi dapat memberi impak yang besar buat kita semua. Tahniah diucapkan kepada semua yang setia bersama kelas kita pada malam ini. Dari awal sehingga ke saat ini. Terima kasih banyak-banyak untuk semua. Baiklah, untuk link sijil akan diperolehi di bahagian chatting. Nanti Cikgu Ayumas akan letak di bahagian chatting. Sila ambil perhatian, link tersebut akan tamat dalam tempoh 30 minit sahaja selepas live ini. Baiklah, awak pastikan awak gunakan email EDD ataupun email MOE ataupun email Jawi sahaja untuk akses ke link sijil tersebut. Okay. Kesalahan memasukkan email tidak akan dilayan ya. Jadi awak tulis betul-betul. Baik. Sebelum cikgu tamatkan kelas kita, cikgu persilakan sekali lagi Teacher Del untuk memberikan sepatah dua kata kepada seluruh penonton. Jemput Teacher Del. Thank you Cikgu Isha. Okay, first of all, terima kasih banyak kepada semua sahabat panitia teacher yang bersama dengan teacher pada malam ini. Anak-anak murid semua, sama ada yang berada di konti atau di luar sana. Terima kasih kerana setia menunggu daripada mula sehingga habis siaran. Okay, silakan menonton video-video teacher yang lain, sharekan video teacher dan juga sahabat-sahabat teacher semua ni. Okey, supaya semua orang mendapat manfaat daripada apa yang kami ajarkan ini. InsyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih banyak Teacher Del. Ingat ya. Ingat murid-murid pesanan Teacher Del. Baik, kita teruskan lagi dengan Cikgu Ayumas. Dipersilakan sepatah dua kata.
Okey semua, terima kasih datang ke kelas dan jangan lupa ada lagi kelas-kelas dari Panitia Pika Khas. Okey, terima kasih. Okey, jemput juga ketua panitia kita, Cikgu Rozi, dipersilakan. Wow, tanya Cucu Del. Macam biasa. Menarik, menarik. Nantikan besok ada lagi kelas. Hari Sabtu pun ada lagi kelas. Jangan tak subscribe Cucu Del ni. Menarik kelas dia. Okey, tanya Cucu Del. Thank you. Ya, terima kasih Cikgu Rozi. Baik, sebelum kita tamatkan sesi kelas siaran langsung hari ini, mohon tutup ruangan chat dan awak. Siapa yang belum klik butang subscribe untuk channel Teacher Dan, subscribe sekarang. Tekan. Dan aktifkan lonceng notifikasi supaya kamu tidak terlepas sesi kelas yang seterusnya. Nah, sekiranya kamu suka dengan apa yang dipelajari hari ini, sila klik like, tekan like dan share. Awak tekan share juga kepada rakan-rakan awak di media sosial untuk sebarkan ilmu dan beroleh kebaikan insyaAllah atas perkongsian tersebut. Nah, di ruang komen juga awak boleh tekan done. Ada murid yang dah tekan done dan subscribe. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey, dan link sijil telah diberikan sebelum ya. Cikgu Ayumah? Dah. Awak boleh tekan link tersebut. Dan berikan sebagai tanda terima kasih daripada cikgu kerana kehebatan kamu menyertai kelas tuition percuma pada hari ini. Kamu juga dijemput ke portal www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan info terkini dan bantu cikgu untuk sebarkan kelas tuition percuma ini kepada rakan-rakan, kepada guru-guru seluruh Malaysia. Usaha ini adalah hasil gabungan guru-guru seluruh Malaysia untuk semua pelajar seluruh negara. Semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang diadakan ini. Ingat hashtag bermula percuma, insyaAllah selamanya percuma. Baiklah, cikgu ingin memohon maaf sekiranya ada salah silap cikgu sepanjang cikgu menjadi moderator pada malam ini. Dan terima kasih juga kepada rakan-rakan guru dalam panitia pendidikan khas, terutama guru-guru di konti ini. Kita bersendirian, kita biasa dan bersama kita luar biasa. Masya Allah. Baiklah, terima kasih kepada semua penyokong Akademi YouTuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Okey, jumpa lagi untuk kelas pendidikan khas esok petang pukul 3:30 petang. Hari Jumaat esok ada kelas Cikgu Hasliza. Jangan lupa ya, murid-murid semua hadir. Okey, dan hari Sabtu petang pukul 3:30 petang juga. Hari Sabtu, kelas bersama Cikgu Lin Amalin. Awak datang hadir ya. Cikgu harapkan awak semua hadir. Awak dapat ilmu. Awak boleh tebus hadiah nanti ya. Baiklah, kita akan jumpa lagi insyaAllah di kelas-kelas seterusnya. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.